You better say sorry. Ada tak tahu cerita tu, aduh. So masa ni kita tak sempat nak cakap apa-apa, tiba-tiba dia dah cucuk je. So aku cuba pelik oh, kat atas tu apa benda yang warna biru tu. Masa tak guna gitu. Kau jangan main-main lah. Welcome back to my channel. So hari ni kita nak buat appointment. Appointment ke? Tak ada lah appointment. Sebenarnya hari ni kita nak pergi ambil vaksin booster. Akhirnya awal je kali ni kita dapat. Ya, rasanya setelah 3 bulan kan. Kita hari tu last dose kedua bulan 9 tak silap. 27 bulan kita genap 14 hari. Betul tak? Dia semua tak ingat. So hari ni lebih kurang berapa bulan? So hari ni rasanya hari ni berapa bulan? 29 hari bulan. So kita dah boleh ambil vaksin booster. So kita akan ambil dekat Melaka Mall. Before this kita ambil dos pertama dan kedua dekat Angkor. So hari ni kita ambil dekat Melaka Mall. Saya tak tahulah macam mana dia punya cara apa ambil tu macam mana kan. Nak kena beratur dari section ke mana section tu kan. So kita tengoklah kejap lagi ya. So hari ni kita bertiga. Hari ni kita bertiga ambil vaksin ya. Safa, Syaza dan juga Bonda. Bonda dia tengah mengajar budak dia dekat driving school ni. Ha, siapa-siapa nak ambil lesen boleh contact Bonda. Mereka boleh di MIG ya. Lepas tu, yelah. Sebelum kita mulakan, I nak you guys subscribe, like and share the video. Subscribe and like and share this video. And jangan lupa to turn on notification. Okay guys, so stay tuned. So guys, kita drive through dulu. Budak ni lapar tapi enggak ada seleranya. Yang ini... Ini Angie juga tapi udah lambat. Tapi tak ada perasaan ini. Tak lah. Dia tak ada appointment lah. Oh, dia tak ada appointment. Dia nak walk-in. Sure? Sure? Are you sure? Sure. You better say sorry. Dia tak tahu cerita tu. Aduh. Kita tak ada appointment. So, kita nak drive through dulu. Awak tu yang walk-in. Awak tak tahu ke? Yes. Itu je lah. Jadi kita nak makan dulu. Makan kejap sebab alas perut saja. Perut. So kita masuk dalam. Boleh. Cucuk. Wah, kena ramai juga kan. Tak adalah ramai. Okey lah ni. Kak Maksudin. Kak. Boleh. Awal. Okay, time ni terus masuk dekat bilik enjit dia tau. So dia akan tunjuklah kita booster. Macam tu lah enjit apa kan. So dia tunjuklah macam tu. So masa ni kita tak sempat nak cakap apa-apa. Tiba-tiba dia dah cucuk je. Kita jalan dia kata okay lembutkan tangan. Okay Zub dah habis. Aku macam wait dah habis? Serius lah macam tu. So jalan lah pergi cari tempat duduk kan. The next station untuk dapat card. So kat sini lah kita akan tunggu. Tiba je nampak laju. Laju. Oh budak kecil. Dia orang laju je. Aku dulu pergi. Dia dah sudah dulu. Okay kat sini di mana kita stesen terakhir lah. Kita akan kena tunggu untuk dapatkan apa tu, kad booster. So aku pun macam rakam-rakam lah sebab Syaza dengan ibu dah sudah dulu macam asal pula nama diorang ni lambat belum orang ni panggil kan. Aku macam tengok-tengok semua. Lepas aku macam pelik kat atas tu apa benda yang warna biru tu. Macam langsir ke dia ni? Entahlah aku tak tahu. Ibu kata Syaza macam dating. Haa? Haa dia balik je lah. Aku gambar kat situ. Yang mana laju je balik. Apalah. Ayo. So kita dah dapat kita punya this one. So ya. Syaza tu lah cuma nak balik. Aku nak tengok gambar kat booster tu. Kita ni ambil merah kita. Outfit. Outfit lah sangat. Saya punya bomber jacket ni dah tahun bila baru nak pakai lagi. So kita tak boleh nak cakap.
Kita tak boleh nak cakap kuat-kuat. Macam mana ni? So kita nak pergi kat Tazan dengan ibu. Kenapa tak ke situ? Kenapa tak takut gambar kat tu? Saya telah di vaksin. Tak puasa si. Kenapa kena gambar ni? Betul. Saya dah vaksin. Lain. Semua dah tak yang bergambar pun. Kita pergi gambar kat luar lagi cantik. Tak ada nak masuk YouTube aja. Dalam tak ada lagi. Cik. Ibu je lah tak ada gambar. So selepas kita vaksin, kita jalan-jalan shopping di DIY. Sementara tunggu Syazak dalam toilet. Ya. Yeah. Oh, dah kata dengan dia pagi-pagi jangan minum Milo. Dia minum juga Milo. Ambil kau. Sebab dia tablet dia suka Milo sama dengan ayah dia. Ayah dia pun suka Milo. Ayah dia sangat bapak dia. So kita cuci mata. Tengoklah apa yang ada. Ha. Sebenarnya tak tahu nak beli apa pun. Masuk sini sebab tunggu Syazak je. Ha, kita. Tu nak beli mangga ke? Mahal ni mangga. Ha, dah sampai dah ni. Hai. Hari ni dia punya outfit macam dating pergi vaksin. Gatak-gatak lah tu. Ha. Nani. Gitu. Kunci dia sama tak? Mana yang kualiti ya? Outfit kita, outfit order day. Look at it. Ladies. Ha, gitu. Nampak tak? Sebab saya rekod guna kamera belakang. Sebab kamera... Tak, kamera depan saya problem. So, bela-bela gitu. Macam Safa rasa sebab dia punya tempered glass. Ha, sebab dia macam bela-bela. So nanti kena tukar tempered glass ya. So, apa pengalaman awak selepas vaksin? Choki. Atut. Ha, so apa Tiara? Tak, masalah dia laju kan? Dia zoom. Terus cucuk je, sakit tu. Dia tak cakap ready ke apa? Oh, ya. Yeah. Doktor Melayu. Okey, saya cucuk Macam tu. Tu dia cakap, saya cucuk tu terus dia nak masuk ke room. Dah sampai nak ready. Cucuk sana, cucuk sini. Oh, gitu. So, kalau best on Safa pula, Doktor India. Kau perempuan. Dapat yang mana? Doktor nombor satu. Syazah datang kan kena isi borang. Lepas isi borang kan dia tengok kita punya masa jatera. Lepas tu pergi depan dia terus suruh masuk. Tu yang tak ready. Sama. Dia macam laju. Zuzuzuzuz. Ya, kalau booster kalau pertama. Booster kat vaksin pertama ke yang kedua kan. Dia macam kena menunggu sekejap lah. So kita dapat tahu lah every step tu lah orang pergi sana ke sini sana. Yeah. So kita dapat tahu. Sempat kalau yang ni dia macam jalan straight. Dia belok-belok. Gitu. Dah tak rekod. Aku dah rekod. So Safa punya bag sekarang ni macam sengah-sengah sikit sebab maybe lembutkan sikit apa tu tangan. So not bad lah. Rasa you macam sama je macam dos kedua hari tu. Okay lah. Sebab saya sempat rekod. Aku tak tekan button rekod tu, aku tak tahu lah. Sebab Safa tak tengok benda cucuk macam mana. Safa tutup mata. Macam tu. So ibu pula. Ibu macam mana? Nervous. Tapi tim positif. Tak rasa. Satu dah sudah je. Dia kata dah boleh turunkan tangan baju. Hari ni ibu pakai baju macam ni lah. Yeah. Ibu yang je belah sini? Ibu yang je belah sini. Semua belah kanan. Belah kiri. Kau yang je belah? Kiri. Pandai. Saya tak pandai lah kanan. Kalau kanan ayah nanti macam sengal-sengal kan. Sebab kanan banyak bergerak. Yeah. Kalau ayah macam, injek belah kanan. Macam sengal-sengal ni banyak nak sengal. Kalau ayah dah dapat dulu booster. Yang kedua tapi tu tangan dia terangkat. Tapi dia injek belah sini. Orang biasa injek belah sini, dia injek belah sini. Dia dah selalu tulis-menulis kanan. Lepas tu dia injek kanan. Dah tahu yang kat tangan. Dia kata tangan kiri dia tu sakit. So dia injek kanan. Dahlah dia keliru sakit. cabuk. Jangan ni tak payah cabuk. Dia pali. Dia kata pali. Dia cabuk. Tak apa-apa cabuk. Turki, mysterious. Kita lain Korea aje. Pali. Dia cabuk. Lain Turki lagi best. Korea tak best.
Syazah dia tengah cari orang jodoh. Turki, ala-ala Turki pun tadi lah. Dia nak ayah dia jambang-jambang sikit. Mata besar, warna batin coklat, warna biru, warna kelabu. Ah, gitu. Yeah. Jambang-jambang tak nak lah. Oh, more clean. Oh, clean. Semua like a butter. Yeah, like. Itu je lah. Kita tak memanjangkan video. Kita cakap lah pengalaman kita. Aduh, aku tak boleh angkat tangan lagi tinggi. So, yeah. Itu je lah. Jadi kita nak makan kot. Bukan nak tolong ibu saya. Nak cakap apa? Allahu Akbar. Subhanallah. Cabuk. So we are checking our price. Checking the price. Is it correct or not? So we have to budget. Cannot 100 and above lah. Cannot. If 100 and above, we have to stay here to mop lantai. Dia ada warna biru lah, tapi biru tak asyik. Kita beli benda ala bakul kecil ni sebagai prop. Kau jangan main-main lah. Cara memang cerita-cerita dia dulu jadi cashier tapi tak tercapai. I nak jadi cashier dekat company I sendiri. Oh, kat company. Oh, bukan kat company Datuk. Bukan? No. Oh. My company. My own company. Oh, not your husband company lah. No. Oh, Datuk. Bukan Datuk lah. No. Dah. Berapa ringgit semua? Hundred and above, you have to stay here lah, work here lah. Masa nak layak. Jahat je ni. Jahat je Datin. Tak baik Datin. Mahal dah lebih. Mahal dah lebih 100 lah ibu bayar. Tak ada ibu bayar. Okay guys, I don't know lah video ni video panjang ke pendek ke, tapi I dapat buat setakat ni saja. So jangan lupa untuk subscribe, like and share this video. Jangan lupa untuk turn on notification. Okay guys, so jangan lupa untuk follow Bonda Tiara. Bonda. Dan Syaza Yusof. Cabuk. This is our outfit. This is for our outfit. Yeah, best. For vaccination. It's vaccination day. Ha, gitu. Okay. So, cakap apa mu? See you soon. A, B, C, D, F, G. Goodbye. Cakap betul-betul? A, B, C, D, E, F. G, goodbye. Hey, okay. Itu sahaja, guys. Bye. G, goodbye.